Oke, baik. Dah 10, 10 3 menit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Selamat berjumpa kembali. Oke, macam biasa, mula-mula kita akan bincang dahulu soalan yang cikgu bagi sebelum ini. Kita tengok muka surat 83. Bahagi jisim. Okay, baik, nombor satu. Nombor satu dah tunjuk dah kan, 750 gram. Nombor dua, 342 gram. 342 gram. Nombor tiga, 1 kg. 404 g. 1 kilogram, 404 gram. Nombor empat, 42 kg. 650 g. Okey, nombor 42 kg, 650 g. Nombor 5, 4170 gram. 4170 gram. Nombor 6, 1320 gram. 1320 gram. Nombor 7, 2030. 2030 gram. 2030 gram. Okay, semak tanda. Okay, warna merah. Nombor 8, 1060 gram. 1060 gram nombor 8. Nombor 9. Cikgu, kosong apa ni? Ha? Aku surat 83. 83. 83. Ha, cepat siapa yang baru tengok ni. Okey, cikgu ulang dari nombor 5 eh. Nombor 5, 4170, 4170. Nombor 6, 1320. Nombor 7, 2030. Nombor 8, 1060. Okay, nombor 9, 1255. 1255 gram. Nombor 10, 4 kg. 513 gram. 4 kilogram, 513 gram. Kisah betul semua ada? Ada yang betul semua? Tak ada. Okey, banyak kita dah habis tajuk. Okey, kita dah habis tajuk. Jisim semalam cikgu dah minta kamu buat tajuk isi padu cecair. Semalam apa? Kita belajar penukaran unit isi padu cecair. Hari ini kita belajar tambah dan tolak. So hari ni kamu buat tambah. Nanti hari apa, ada satu lagi masa tu, hari Khamis tak silap cikgu, kamu buat yang tolak. Tapi cikgu tunjuk hari ni eh. Okay, baik. Tengok dulu buku teks. Okay, muka surat 199 eh. Cikgu ulang balik lah apa yang cikgu suruh kamu buat dalam. Okay. Tukar unit mililiter dan liter. Macam cikgu bagi tahu semalam eh. Highlight semalam. 1 liter. Okey, tulis liter boleh tulis macam tu. L italic nama dia. Sama dengan 1000 ml. Lemak tak boleh nak. ML.
So, kalau kita nak tukar L kepada ML, liter kepada mililiter, kita darab 1000. Okey, macam sebelum ni kita belajar, kg nak tukar g, darab 1000. Okey, mililiter, ML nak tukar kepada liter, liter bahagi 1000. Sama macam gram nak tukar kepada kilogram, kita bahagi 1000. Okey, tengok contoh yang pertama. Tukar 0.3 liter kepada ML. So, sifar 0.3 darab 1000 dapat 300 ml. Tengok tu. Okey, contoh B. 1 per 2 liter. 1 per 2 nombor pecahan. Nak tukar nombor pecahan kepada, mula-mula kita tukarlah kepada nombor perpuluhan. Macam cikgu selalu cakap, 1 per 2 tu tengah. Tengah tu sifar 0.5. So, sifar 0.5, 0.5, darab 1000, dapatlah 500 unit, jangan lupa. So, 500 ml. Okey, nombor 2. Nombor 2 tu nombor? Okey, yang nombor 2 tu mililiter nak tukar kepada liter. So, bagi je 1000. 2750. Okey, kalau tak ada titik perpuluhan, titik dia dekat ujung lah. Tengok, dia buat besar-besar. Dekat ujung. So, kalau bahagi, mililiter nak tukar liter kena bagi, kita geraklah ke kiri 1, 2, 3. So, titik dia sekarang antara 2 dan 7. So, 2.750. Kosong hujung kita boleh buang. So, jawapan dia 2.75. Okay, hari ni, okay, tengok tengok muka surat. 201 tambah unit isi padu. Okay, macam cikgu cakap sebelum ni. Kita tengok. Bila nak tambah, kita tengok. Pastikan yang pertama, pastikan unitnya sama. Kalau liter, mesti tambah dengan liter. Kalau mililiter, tambah dengan mililiter. Kita tengok contoh pertama. 1.875 liter. Tambah 5.12 liter. Okey, baik. Dua-dua dah liter. Cantik. Tapi nombor yang kedua, nombor pecahan. So, nombor pecahan tu kita tukarlah kepada nombor perpuluhan. Cikgu dah cakap setengah. Kalau setengah sifar 0.5. So, kita terus tulis 8.75. 5.5. Kenapa 5.5 cikgu? 5 1 per 2, 5. 5 depan tu 5 bulat. Nombor bulat. So, 5 ni. Yang 1 per 2 tu jadi sifar 0.5. Ha, bila tambah 5.5. So, kita tambah je lah. Okay, nak selamat tambah kosong. 0 tambah 5 tambah 0, 5. 7 tambah 0, 7. 8 tambah 5, 13. 1. So, 7. 7.375. Tengok sama dengan jawapan dia. Okay. Tengok contoh B. Ha, B tengok. Nombor pertama, 1.875 liter. Nombor yang kedua, 125 mililiter. Ha, dia unit tak sama. Yang ni yang penting, bila kita nak tambah, pastikan unit sama. Macam mana nak buat cikgu? Okey, tengok jawapan. Dia nak jawapan dalam apa? Dia nak jawapan dalam ML cikgu. So, yang liter kita tukar kepada mililiter. Tak payah nak buat banyak kerja. Kalau kita tukar dulu kepada liter, nanti dah dapat jawapan, kita nak tukar pula kepada mililiter. So, dua kali kerja. So, yang liter kita tukar terus kepada mililiter. 1.875 liter, darab 1000. Darab 1000, okay, macam biasalah, gerak je titik dia ke kanan, 1, 2, 3. So dapat 1.875 mililiter. Tambah dengan 125. 125 tulis betul-betul eh. Yang atas, nombor atas 1000. Nombor bawah 100. So, 1 bawah 8. Sebab 8 tu 100, rumah 100. So, 5 tambah 5, kosong. 7 tambah 2 tambah 1, kosong. 8 tambah 1 tambah 1, kosong. So, dapatlah 2,000 mililiter. Okay, dia dah kira betul. Okay, so 1.875 liter tambah 125 mililiter dapat 2,000 mililiter. Okay, tengok contoh yang kedua. Yang ni tambah 3 nombor. Okay, jangan ingatkan kamu eh. Kalau tambah 2 nombor, 3 nombor, 4 nombor, kita boleh tambah semua sekali. Tolak, jangan buat macam itu. Tolak, kena tolak satu-satu. Okey, tengok soalan nombor 2 tu.
Okey, nombor pertama liter. Nombor kedua liter dan mililiter. Nombor ketiga liter. Dia nak jawapan dalam liter. So yang nombor kedua tu 13 liter 500 ml tu kita kena tukarlah kepada nombor liter. Okey. So baik. So nombor pertama 9.27. Nombor kedua 13 tu okey 500 ml. 500 ml kan setengah. So kalau setengah 0.5. So nombor dia jadi 13.5. Ah yang 10 2/10 2/5 ni kita kena tukar 10. Okey 10 2/5. So 2/5. Okey 2/5 tak boleh cikgu. Okey tambah titik. Okey so sekarang 20/5. 20/5 4 cikgu. Ha so nombor itu adalah 10.4. Ah dah siap dah nombor. So bila nak tambah nak selamatkan kita tambah kosong. 7 tambah kosong. Tambah kosong 7. Ah sama macam dia buat. Okey 2 tambah 5 tambah 4 11. 1 tambah 9 10. 10 tambah 10 bawah 20. So 33 titik jangan lupa. Okey jawapan dia 30 liter. 33.17 liter. Ha senang je kan nampak? Kalau kamu dah mahir menukar unit, kita dah belajar apa asal mula-mula panjang. Kemudian kita dah belajar cisim. Okey, sepatutnya kamu dah tak ada masalah dah nak tukar unit dalam liter ni nak buat operasi tambah dan operasi tolak. Okey, tengok contoh yang tiga pula. Contoh yang tiga, tiga nombor. Okey, nombor pertama 40.08 liter. Nombor yang kedua 11.9/10 liter. Nombor ketiga mililiter. Okey, dia nak jawapan dalam mililiter. So, kita tukar je terus semua kepada mililiter. Okay, tengok dia nombor 1. 40.08. So darab 1000. Kamu jongak je. 40.08 darab 1000. Kalau kamu tak pandai jongak, kamu conteng je terus kat soalan. Okey, darab 1000. Kita gerak titik ke kanan 3. 1, 2, 3. So 4. Nombornya 40.080. 40,080. Okey, nombor yang kedua. 11.9/10. Okey, 11 tu 11 lah. 9/10, sifar 0.9. So, nombor dia jadi 11.9. Ya ke cikgu 9/10 tu, sifar 0.9. Okey, baik cikgu tenteng sekejap tengok. Katanya 9/10. Okey, 9/10 tak boleh. Titik, kosong, titik, kosong. So, 90/10, 9. Ha, kan sifar 0.9. So, nombor ni 11.9. 11.9 liter. Nak tukar kepada mililiter. Darab 1000 je. Okey, darab 1000. 1, 2, 3. Okey, ada 2. Sangka kosong. So, nombor dia jadi 11,900. Okey, dah siap nombor yang kedua. 11,900. Nombor yang ketiga, dia dah bagi dalam mililiter. 76. So, tulis je lah 76. Okey, so kita tambah terus. 0 tambah 0 tambah 6. 6. 0, 8 tambah 0 tambah 7. 15. 5. 1 tambah 9, 10. 1, 2. So, 52,000. 56. Nampak kan dapat kan? 52,056 mililiter. Kalau kamu tengok buku ni, ditukar kepada liter. Terpulanglah. Kamu nak tukar kepada liter boleh. Kamu nak tukar kepada mililiter boleh. Yang cikgu buat ni, sebab cikgu dah tengok jawapan dia nak dalam mililiter. Cikgu tukar terus kepada mililiter. Tengok jawapan cikgu dengan jawapan yang buku buat sama. 52,056. Okey. Nampak? Dah siap. Dah habis nota. Okey. Boleh? Okey. Sekarang tengok buku aktiviti muka surat 80. Okey. Muka surat 84. Okey. 85 sorry. 84 ni kejap lagi cikgu boleh jawab. Okey, tengok 85. Cikgu tunjuk dua je, tak nak banyak. Okey, tengok soalan yang pertama. 1, 3/5 tambah sifar 0.3. Okey, soalan dalam liter dan liter. Tapi dia jawapan dalam mililiter. So, kita boleh tambah dulu dalam liter.
Dah dapat jawapan, baru kita tukar kepada mililiter. Okay, so 1/3/5. Okay, 1 tu, 1 lah. 3/5 tu kita tak tahu. Okay, 3/5 tak boleh cikgu. Okay, tambah titik, tambah kosong. So, 30/5, 6 cikgu. Ha, okay, betul, 6. So, nombor pertama 1.6. Okay, nombor kedua, okay, dah dalam liter, cantik. Sifar 0.3. Okay, tambah hanya macam biasa. 6 tambah 3, 9 cikgu. Okay, 9 titik. 1 tambah 0, 1 cikgu. Ini soalan ni, 1.9 liter. Nak tukar kepada mililiter, dia nak jawapan dalam ml, darab dengan 1000. Okay, darab 1000, okay. Macam biasa. Alih je titik puluhan 3, 4, 1, 2, 3. So, dapatlah 1900. Okay, cuba buat nombor 2. Okay, 1.03. Okay, 1.14. 1.14 tu berapa? Kalau kamu pandai, kalau kamu ingat, 1.4 tu 25%. So, sifar perpuluhan 25. Okay, so nombor kedua 1.25. Okay, ha, tambah. Cuba buat. Tengok nak jawapan. Okay, seorang. 2280. Okay, baca dalam liter dulu, Luffy. 2.? Ya. Mana? 2.28. Okey, Luffy dapat berapa tadi? 2280. Okey, 2280. Okey, kamu boleh tengok kat skrin. Bila cikgu tambah dapat 2.28. Darab 1000. So darab 1000 dapatlah macam yang Luffy kira 2280. Okey. Cikgu nak nombor 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kamu buat sendiri. Okey, tarik nafas, lepas, tarik, lepas. Okey, cikgu nak kita semak dulu yang semalam. Boleh? Cikgu ni laju sangatlah. Cuk. Okey. Cikgu. Ah. Tunjuk nombor 5. Apa dia? Tunjuk nombor 5. Nombor 5 muka surat apa? Aras. 84 ke 85? Ha? 85. Kenapa nombor 5 susah ke? Tak nak. Ni nombor 5 ni. Ni nombor 5 ni. Ha. Okey, last eh. Okey, dia nak jawapan dalam liter dan mililiter. Soalan dia dalam liter dan liter. Okey. So nombor pertama tu dah cantik 3.005. Nombor yang kedua 1.38. Okey, 1 tu nombor bulat. Dia automatik 1.. Okey, 3/8. Okey, tulis kat tepi. 3/8. 3 mana boleh bagi 8, cikgu? Okey, apa kita kena buat? Tambah titik, tambah kosong. Okey, 30/8. Tak ada, cikgu. Okey, ambil nombor yang terhampir. Nombor terhampir berapa? 8 × 3, 24. Sebab 8 × 4 dah 32 dah leh. So, 8 × 3 lah. So, 24. 30 × 4, 6, cikgu. Okey. Tambah lagi kosong. Kalau tak ada jawapan lagi, ada baki, tambah kosong. So nombor dia jadi 60. 60/8. Okey. Ha, berapa? 54 je. Ha? Tak dapat. Mana perasan? Apa dia? Berapa ras? 4 liter 380 ml. Okey, 60. 60/8. Berapa? 8 × 6 = 48. 7 × 8 = 56. Ha, 56 lah. 7 eh. So 60 × 56, 4. Okey, tambah lagi kosong. So 40/8 kan dapat 5. Oh, habis bateri ke? Okey, dah. 5. So nombor dia jadi 1.375. Okey, sampai situ boleh ya, Ras? Leleng? Okey, 5 × 5, kosong. Ya. Okey, selamat datang Fazil. Awal kau masuk, Fazil. Ok,
Okey, 1 tambah 7, 8. 0 tambah 3, 3. 3 tambah 1, 4. So, jawapan dalam liter 4.380. So, 4 yang depan tu jadi 4 liter. Ha, kita tukar je 380. 380 tu kita darab 1,000. Okey, 1,000 ada 30, berapa ratus kali dah je gulang. 1,000 ada 30, so bila kita nak darab, kita alihlah titik itu. 3 tempat ke kanan, 1, 2, 3. Okey, titik dia dekat ujung je, ha. So boleh buang. Dapatlah nombor dia 380. 380. Gram pula, mililiter. So jawapan akhir dia 4 liter 380 mililiter. Okey, boleh ya? Ras, lain-lain. Ah, cikgu dah tunjuk 3 tu. 1, 2, 5. Okey, baik. Cikgu nak kita. Okey, cikgu tunjuk boleh. Ha? Kalau ada yang tak sempat tadi. Okey, cikgu nak kita semak muka surat. 80. Berapa? 84. Baik. 84 baru suruh hari ni kan? Ah, sorry. 84 betul. Okey, 84. 84. Ah, 84 kan semalam. Jangan kata, eh tak siap lah cikgu. Ha. Kalau tak siap, kamu tak buat dah semalam tu. Saya buat. Okey. Nombor satu apa? Siapa yang cakap saya buat tadi dapat apa? 1600. Wih, siapa jatuh kerusi tu? 600. Gebung gerbang tu. Saya jawab tadi. Asteroid. Ha? Asteroid. Benda asteroid pula. Jap. Mana jawapan cikgu ni? 1600. Okey, baik. Nombor berapa ni? 84. Okey, satu. Berapa? Okey, 1600. Pandai. 1600. Siapa jawab 1600? Pandai. Okey, nombor dua? Saya. Nombor dua? 1300. 1300. Bagi orang lain-lain jawab. Okey, tadi tu pilih. Haras. Berapa Haras? 1300. Okey, 1300 betul. Nombor tiga, Asyikin. Asyikin. Kalau tak ada mic, kau type je Asyikin. Nombor tiga, dapat apa? No, Asyikin, Besolikin. Ha, cepat. Saya. Kau suara lelaki, kau cakap Asyikin. Dia kata beban. Okey, Nurudah boleh. Nurudah siapa nama betul? Saya. Nama mak tu. Okey, Nurudah. Ya. Nama mak. Apa dia? Nombor tiga. 1750. Okey, betul. Siapa nama Nurudah tu? Nama berapa? Azim. Macam tak ada nama. Azim. Ha? Azim. Oh, Azim. Azim. Apa sahaja nama perempuan ni? Nama mak. Okey, 1750 betul? Nombor 4. Saya sendiri. Nombor 4. Abang. Saya. Nombor 4 abang. Padil. Padil, mana Padil? Kau buat tak? Padil. Yang ni tak buat lagi. Yang nombor... Nombor 4 tak buat lagi. Tak sempat. Sudah. Baru lain. Kantor dah. Okey, nombor 4 Aina. Ada tak Aina? Kasif. Nombor 4 Kasif. Saya. Dia tak ada. Ah, Jufri. Oh, tak buat lagi. Aisyah. No, Aisyah. La. Aisyah, buat tak? Ramai yang dah buat ni. Lepas je saya tak buat lagi. Saya. Saya buat semua. Ah, Aisyah. Aisyah dah cakap tu. Tak buat lagi. Okey, Haras. Berapa Haras? Saya.
1375 Okey, nombor 5. Sama. Alubi, nombor 5. 3500. Okey, 3500. Senang kan? 312. Setengah kan Cikgu Najib selalu cakap 500 oh 3500. Okey, nombor 6. Siapa-siapa boleh nombor 6? Saya. 20. Ayuh, bagi Johan. 2500. Salah. 2500 salah. Pangkah. 2050. Betul. 2050. Baru betul. Akak 2500 tadi salah eh. Siapa tadi? Okay. Okay, nombor 3. Okay, yang lain cepat. 1 liter 5 ml nombor 6 nombor 8 3 liter 800 ml okey pandai 3 liter 800 ml. Okey, yang lain semak 3 liter 800. Ini salah. 3067. 3067. Okey, betul. 3067 ml. 3067 ml. 3067 ml. Number 10. 40. Okey, good. 40 ml. 40 ml. Betul. Habis tak buat lagi. 40 ml. Okay, number 11. 750. 34. Kalau belajar peratus 34 tu 75%. Betul. 750. So 750 ml. Nombor 50. Okay, nombor 12. Nombor 12. 650. Alah, tengok nombor pun boleh jongak. Sifar pula 65. So, alih 3. 1, 2, 3. 650. Okay, nombor 13. 2120. Nombor 13. 2120. Okay, betul. 1 bagi 8 sepatut dapat sifar plan 125. So jadilah 2 1 2 1 2 5. Yay. Okay. Alright. Boleh? Saya. Okey, cikgu, cikgu tunjuk salah. Sikit je. Okey, bagus. 2 salah. Okey, tak apa. Cikgu nak tunjuk sikit je yang tolak. Tengok buku teks balik. Buku surat. Surat. Tolak. Buku surat apa ni? Tolak. 203. 203. Okey, tengok. Okey, sama je. Cikgu. Hai, Abang Long dah keluar. Apa dia? Kenapa? Siapa cakap tadi cikgu apa? Teras? Not me kan? Oh, bukan ke? Cikgu nampak kau punya mikrofon yang on tadi. Huh? Okay, baik. Tengok muka surat. 203. Okey, tengok contoh pertama. 5 ml tolak 3.3 ml. So, boleh tolak terus. Pinjam. Dapat 1.7 ml. Nombor 2. Okey. Liter tolak liter. So, nombor pecahan tukar kepada nombor perpuluhan. Dapat 10.25. Tolak 2.5. Dapat 7.75. Okey, senang. Tengok nombor 3. Nombor 3. Liter tolak mililiter. Dia nak jawapan dalam mililiter.
So yang liter tu kita tukar dulu kepada ml. 12.09 liter tu tukar kepada ml. Jadi 12.090 tolak 780. So dapatlah 11,310. Senang. Okay, nombor 4. Okay, nombor 4 dia tolak 2 kali eh. Kalau tolak 2 kali, cikgu ingatkan tolak 1-1. Jangan kamu buat macam tambah. Tambah 3 kali. Tak boleh. Tolak 1-1. Okay, nombor pecahan tukar kepada nombor perpuluhan. Dapat 84. 84. Tolak, okey dia nak japan dalam liter, so tolak 1.36 kemudian tolak dengan 4.91 bla bla bla. Okey boleh eh? Okey dah. Okey setakat itu saja kelas hari ni. Yang lain boleh tengok sendiri, buat ni yang tolak, kamu bukan buat hari ni. Yang tolak ni kamu buat yang kamu ada satu masa. Hari Khamis tak silap cikgu. Kan? Hari Khamis ke hari besok ke? Cikgu tak silap juga, kami kot. Okay, jumpa lagi. Bye. Buat eh, tapi ramai kata eh, nombor 4 je tak buat. Eh, nombor 4 je tak buat. Tak mau eh. Tidak. Okay, jumpa lagi. Bye. Terima kasih cikgu. Bye. Thank you cikgu. Selamat. Selamat.